5 filem animasi Malaysia yang mendapat kutipan tertinggi. Yang kelima adalah filem Bobo Boy pada tahun 2016. Filem ini telah diarahkan oleh Nizam Razak dan mendapat kutipan sebanyak RM16 juta. Untuk pengetahuan korang, filem Bobo Boy pada tahun 2016 ini, dia adalah filem pertama keluaran Animonsta Studios. Dan filem ini, kalau korang nak tahu, dia tersenarai di dalam Malaysia Book of Record disebabkan oleh mendapat kutipan yang tertinggi pertama di Malaysia sebanyak RM500,000 pada hari pertama. Yang keempat adalah filem Upin Ipin Keris Siamang Tunggal. Filem ini diterbitkan oleh Laskopak pada Mac 2019 dan telah mendapat kutipan sebanyak RM26 juta. Fun fact untuk filem ni, dia telah tersenarai di dalam Oscar pada tahun 2020 sebagai filem animasi terbaik. Tetapi malangnya tiada rezeki, dia dikalahkan oleh filem Toy Story 4 dan juga How to Train Your Dragon: The Hidden World. Apa yang saya suka tentang filem ni adalah dia mengangkat konsep-konsep legenda-legenda terdahulu seperti Bawang Merah Bawang Putih, Mat Jenin, Raja Besiong. Yang ketiga adalah filem Bobo Boy 2 yang juga diarahkan oleh Nizam Razak. Filem ini adalah filem kesinambungan kepada Bobo Boy yang pertama dan juga kepada siri Bobo Boy yang baru, iaitu Bobo Boy Galaxy. Filem ini telah mendapat kutipan sebanyak RM29.6 juta. Kalau korang nak tahu, filem ni pada hari pertama dia telah mendapat sebanyak RM1.18 juta dan dia adalah filem yang paling laris pada ketika itu. Filem ini telah ditayangkan di Malaysia, Indonesia, Singapura dan juga Brunei. Yang paling menarik untuk filem Bobo Boy 2 adalah watak villain dia, watak jahat dia, iaitu Retaka, seorang alien yang sangat kuat dan kita boleh nampak pelbagai kuasa elemental yang dia berjaya dapat dan dia berjaya kalahkan Bobo Boy banyak kali. Yang kedua, Ejen Ali, Misi Neo pada tahun 2019. Filem ini adalah filem pertama yang diterbitkan oleh Wow Studios dan diarahkan oleh Usamah Zaid. Filem ini telah mendapat kutipan sebanyak RM30 juta. Untuk pengetahuan korang, selepas 3 hari tayangan filem ini ditayangkan, dia telah mendapat balik modal mereka. Filem ini juga telah memenangi di FFM Festival Filem Malaysia yang ke-31 sebagai filem animasi terbaik dan juga anugerah box office. Dan yang pertama, filem Mecha Mato pada tahun 2022. Bermula daripada tarikh pertama tayangan, iaitu 8 Disember 2022 sehinggalah ke hari ini, filem ini telah mendapat kutipan sebanyak RM34 juta. Apa yang menarik bagi saya untuk filem ni adalah dia punya villain juga, sebab karakter villain dia tu, kalau saya tengok betul-betul, reka bentuk villain dia tu mirip seperti Wing Gundam. Dan hari tu saya pergi tengok Mecha Mato untuk kali kedua. Saya ingatkan, oh mungkin setelah 46 hari tayangan dah agak reda sedikit ke, ataupun penonton tidak banyak sedikit ke apa kan. Tapi tidak, apa yang saya saksikan depan mata adalah pawagam masih penuh dengan budak-budak, penuh dengan mak bapak yang bawa, penuh dengan orang dewasa juga yang datang sendirian untuk tengok filem Mecha Mato ni. Masih ramai dari atas sampailah ke bawah. So disebabkan itu, filem ini juga telah mendapat tempat di Tokyo Anime Awards Festival 2023. Jadi untuk sesiapa yang belum menonton Mecha Mato, korang boleh tonton, pawagam masih ada, masih ada showtime. Jangan risau, korang boleh pergi menonton di pawagam-pawagam yang terdekat dengan korang. Dan jangan lupa untuk vote Mecha Mato juga setelah korang pergi menonton dia. Jangan tengok dekat Telegram ataupun tempat-tempat yang haram. Support lokal kita dan menjadi penonton yang setia. Ciao. Terima kasih.